Astagfirullah. Astaga, di sana ujung, cok. Tolong, cok. Di sana ujung. Ada, ada, ada. Kau tinggal rundal. Satu. Yang dulu, ciber tebak. Nyanyi dulu baru naik di semangat kami. Coba. Ada orang wi. Kagak bot ba bodoh lah. Kenapa sih sangka? Bukan lah. Jadi orang fire. Ada orang di broken wall woi. Woi. Dia bom kau. Oh hai. Ada orang. Dia bom sekarang. Siap. Fall back lu kan. Tuh. Jump on. Eh, dia rush kono, kono. Tengok. Watch out. Nah, 3 sonok, cok. Satu lagi kawan deh. Terbirak dorong dengan grozaku. Matrona dia lasit sudah tuh. Go. Ah. Kena. Tidak wih nah, lasit sudah berhabis tuh. Go kena. Kawannya satu pun berpikir, "Wih, betul-betul berhabis lasit." Terus mati. Decision macam kau. Terus saya tengok YouTube saya tuh subscribe tambah 4. Si Ronald tapi skip iklan. Wih. Kena timbak kah? Ya kena timbak. Ya bah. Sakit. Yo. Di mana dia sekarang? Ay, na jo. Tinalik. Perfect saw di sana. Dalam open. Smoke rain. Oke. Okay. Okay. Yang mana nya? Oh, smoke lewat tanpa saya. Saya lihat ada orang, cok. Di broken wall, kena. Kali dia, no, kan, sana belakang. Belakang ramai. Itu. Tuh. Oh, ini buddy. Dia tirain. Astaga. Ronald. Di atas. Mati kata. Oh, si anu Ryan. Macam mana kadang dah. Sambal nyorok di pondok lagi. Yang sini sudah habis kan? Kanan kok pondok di kanan kok. Astaga. Wina. Ayo Ryan. Dia sudah pick. Dia selamat kawan dia Ryan. Tembak dia Ryan. Dia selamat kawan dia di pokok Ryan. Watch out. Tuh pokok.
Betul-betul tuh di pokok. Oke, okay, help. Mantap. Help, help, help. Keren, smoke. Ih, bahkan pun boleh mati. Tuh, dia sudah pick. Keluar kepala dia lagi, astaga. Bodoh. Apa sih buat? Bodoh mengancing lebar, astaga. Ya, urut tarik kanan, cu. Ya, sama aja. Yakin banget. Nah, mah ada bukannya selamat deh, itu. Kenapa Rosa apa jauh-jauh? Orang oren. Masuk ke mati. Saya tertanya-tanya. Saya pun tidak tahu. Desilap. Hujan goreng. Buat hujan koko. Turun. Kok kabur saya lah. Oke. Sudah tolong kawan dari ini. Wow, chicken. Nice.